Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari SMK Seri Kota Palu ingin membentangkan tentang vacuum cleaner dan SDG 12 penggunaan dan pengeluaran yang bertanggungjawab. Saya Yusra Damia binti Yomi Haris. Saya Chandra Kardas. Saya Husna Syafia binti Muhammad Hirmai. Dan guru pembimbing kami, Cikgu Nur Fazila binti Salim. Selamat datang. Adakah anda bersedia untuk belajar ilmu baru bersama kami? Mari kita tonton video yang dipaparkan. Kesedaran tentang pencemaran alam sekitar perlu mengambil kira kesan pencemaran sisa mikroplastik yang menjadi ancaman serius kepada manusia. Ini kerana ramai tidak tahu tindakan pembuangan plastik menyebabkan sistem rantaian makanan tercemar melalui ikan yang menjadi sumber protein utama di negara ini. Isu mikroplastik antara fokus kempen kesedaran menerusi gotong royong pembersihan pantai setulang laut di Johor Bahru. Pantai berkenaan antara lokasi yang terjejas lambakan sisa sampah akibat kurangnya kesedaran kitar semula dalam kalangan penduduk. Program dilaksanakan Unit Amal ke Laboratori Johor Bahru bagi menggalakkan sikap menjaga kebersihan pantai dan ekosistem marin termasuk menangani pencemaran mikroplastik. Mikroplastik ini oleh kerana mikro dia halus kan, jadi dia akan makan dengan dia makan oleh plankton. Ikan-ikan akan makan plankton dan ikan-ikan ni pula kita pergi tangkap dan kita jual, kita makan. Itu yang dalam kajian kita ada nampak bahawa dalam darah manusia sekarang antaranya pun ada najis dalam manusia mengandungi mikroplastik. So saya rasa satu kelemahan ialah kesedaran tu mungkin kurang sikit. Sebab saya sendiri pun tak tahu mana yang boleh recycle, mana yang tak boleh recycle. Kan barang-barang macam kalau ada aktiviti macam ni memang bagus lah. Patut diadakan lah sering. Semua benda perlu bermula pada rumah. Rumah is the, orang kata apa, tempat yang paling asas untuk mewujudkan kesedaran tersebut. Kalau di rumah kita dah dedahkan pada anak kita tentang kita semula clean up, bila mereka pergi keluar tak jadi masalah, mereka boleh amalkan. Peserta turut diperkenalkan inisiatif Kita Recycle yang memberi penembusan ganjaran kepada pengguna apabila mengitar semula 25 jenis barangan termasuk kertas, tin aluminium, plastik, sisa elektrik dan elektronik. Daripada video tersebut, kita dapat simpulkan satu isu iaitu penggunaan botol plastik telah menjadi amalan yang sangat meluas di seluruh dunia, terutama untuk produk air minuman dan minuman ringan. Botol plastik ini sering kali digunakan hanya sekali sebelum dibuang dan hanya sebahagian kecil daripadanya dikitar semula. Kelebihan utama botol plastik ialah ringan, mudah didapati dan murah. Disebabkan itu, ia telah dijadikan pilihan utama dalam industri pembungkusan. Namun kemudahan ini datang dengan kos alam sekitar yang tinggi. Kos alam sekitar yang tinggi. Yang pertama, pencemaran plastik. Plastik yang tidak diurus dengan baik akan berakhir di tapak pelupusan sampah, saluran air dan akhirnya di lautan, di mana ia boleh mengambil masa ratusan tahun untuk terurai. Kedua, jejak karbon. Pengeluaran botol plastik memerlukan penggunaan bahan api fosil yang menyumbang kepada pelepasan gas rumah kaca. Ketiga, peningkatan sisa. Penggunaan botol plastik yang meluas telah menyebabkan peningkatan sisa plastik. Kebanyakan negara mempunyai kapasiti terhad untuk menguruskan jumlah sisa yang besar ini, yang mengakibatkan pencemaran yang meluas di kawasan darat dan laut. Seterusnya, SDG 12, penggunaan dan pengeluaran yang bertanggungjawab. Yang pertama, pengurangan sisa. SDG 12 menyeru kepada pengurangan sisa melalui pengeluaran dan penggunaan yang lebih efisien. Yang kedua, penggalakan kita semula dan guna semula. SDG 12 juga menekankan keperluan untuk menggalakkan kita semula dan guna semula botol plastik untuk mengurangkan jumlah sisa yang dihasilkan. Yang ketiga, kesedaran dan pendidikan. Salah satu aspek penting SDG 12 adalah meningkatkan kesedaran tentang kesan penggunaan plastik yang berlebihan
dan menggalakkan masyarakat untuk mengambil tindakan yang lebih bertanggungjawab. Oleh itu, ini ialah kami telah mencipta vacuum cleaner. Objektifnya ialah yang pertama mengurangkan pencemaran plastik. Seterusnya meningkatkan kesedaran tentang penggunaan semula bahan terpakai. Yang terakhir menyokong matlamat pembangunan mampan SDG 12. Antara bahan-bahan yang diperlukan ialah glue gun, bateri, dynamo, suis, pemegang bateri, kipas, wayar penyambung, selotip, gunting, botol dan tiub. Ini ialah video cara penyediaan vacuum cleaner. Kesimpulannya, penggunaan botol plastik yang berleluasa telah menjadi salah satu punca utama pencemaran alam sekitar, menyumbang kepada masalah sisa plastik dan jejak karbon yang besar. Dengan menerapkan prinsip-prinsip SDG 12 seperti mengurangkan penggunaan plastik sekali guna, menggalakkan kita semula dan meningkatkan kesedaran, kita dapat mengurangkan kesan negatif ini dan mewujudkan corak penggunaan dan pengeluaran yang lebih bertanggungjawab. Ini bukan sahaja membantu melindungi alam sekitar tetapi juga memastikan sumber semula jadi kekal untuk generasi akan datang. Seterusnya kami akan tunjukkan demo bagaimana vacuum cleaner ini berfungsi. Sekian, terima kasih.